Sebelum ini, legenda papan selaju Tony Hawk bersama beberapa bintang Hollywood berjaya memperdaya orang ramai tentang kewujudan papan selaju yang boleh terapung ataupun hoverboard. Namun kali ini, ciptaan hoverboard semakin menjadi kenyataan menerusi sebuah projek Kickstarter. Syarikat inovasi Amerika Syarikat Hendo berjaya mencipta sebuah hoverboard dan sedang mengumpul dana crowdsourcing di kickstarter.com. Projek startup yang memerlukan $250,000 Amerika ini mendapat sambutan yang menggalakkan apabila sudah mengumpul lebih $340,000 Amerika dalam tempoh 4 hari. Prototip ini merupakan yang ke-18 dicipta oleh Hendo dan ia mampu terapung seinci dari permukaan tembaga dan membawa beban sehingga 140 kilogram. Bagaimana ia boleh terapung? Hoverboard menggunakan magnet yang distabilkan menggunakan arus pusar pada konduktornya ataupun teknologi Magnetic Field Architecture, MFA, ciptaan syarikat itu. Hendo juga mencipta sebuah kit bagi yang berminat membangunkan teknologi apungan ini yang dikenali sebagai White Box. Tidak lama lagi, ramai boleh merasai pengalaman bermain hoverboard seperti Martin McFly, lakonan Michael J. Fox dalam filem Back to the Future 2 pada 1989. Hendo bertekad untuk mengeluarkan hoverboard sebelum 21 Oktober tahun depan. Tarikh tersebut merupakan hari yang sama McFly menjelajah ke masa depan untuk menyelamatkan dirinya daripada dipenjara.